Sebanyak 96 notis kesalahan di bawah Seksyen 32B Peraturan 2 Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004 iaitu merokok di tempat larangan merokok telah dikeluarkan oleh pihak Jabatan Kesihatan Negeri 9 hasil operasi bersepadu PPKHT 2004 yang dijalankan di sekitar daerah ini semalam. Pengarah Kesihatan Negeri JKNNS Datuk Dr. Harlina Abdul Rashid berkata, daripada keseluruhan notis berkenaan, 7 notis dikeluarkan di kawasan hospital dan klinik, 29 notis di premis-premis makanan, 13 notis di kenderaan atau hentian pengangkutan awam dan 31 notis di kompleks beli belah. Seramai 95 orang anggota penguatkuasa di bawah JKNNS, anggota-anggota daripada bahagian kawalan penyakit serta sektor inspektorat dan perundangan Kementerian Kesihatan terlibat dalam operasi tersebut. Harlina menambah operasi bersepadu itu dilaksanakan bermula pukul 2 petang semalam sehingga 9.30 malam yang menyasarkan beberapa tempat larangan merokok seperti premis makan, kompleks membeli belah, hentian pengangkutan awam dan hospital.